Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa. Masih lagi dalam mood raya tapi Nisa tak pakai baju raya. Tak apalah. Apa-apa pun kami akan membawakan anda berita-berita teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Jom. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran peranti baru iaitu Xiaomi Mi Note, iaitu peranti flagship dengan storan 64GB pada harga RM1,549. Bersama pelancaran peranti ini, pihak Xiaomi turut bekerjasama bersama Uber untuk menghantar Mi Note kepada pembeli secara terus di Malaysia. Dalam berita lain, mereka juga turut membawa Xiaomi Redmi 2 Enhanced Edition dengan 2GB RAM ke pasaran tempatan dengan harga RM459. Apple pula dilihat telah memperkenalkan iPod Touch generasi ke-6 dengan chip A864B dan pilihan warna emas yang mana bakal dijual bermula RM779 untuk versi 16GB. Pihak Samsung pula dilihat telah hadir dengan Galaxy A8 yang membawakan rekaan nipis bersama fungsi pengimbas cap jari. Di Malaysia, peranti ini bakal dilancarkan di pasaran pada sekitar 30 Julai ini. Selain Galaxy A8, mereka turut mengumumkan Galaxy Tab S2 iaitu tablet nipis yang juga hadir dengan sokongan pengimbas cap jari. Minggu ini, pihak Meizu dilihat telah mula menjual peranti M2 Note di Malaysia dengan harga bermula RM799. Antara penambahbaikan yang dibawa M2 Note berbanding generasi sebelumnya adalah rekaan lebih menarik, sokongan microSD dan chip pemprosesan yang lebih efisien. Bagi yang menantikan peranti flagship daripada Sony, Xperia Z3 Plus Dual telah mula ditawarkan di Malaysia pada harga RM2,549. Dari segi penambahbaikan, ia hadir dengan chip pemprosesan Snapdragon 810, storan bermula 32GB dan rekaan port USB tanpa penutup. Pihak Microsoft pula telah membawa Lumia 640 XL dengan sokongan LTE ke Malaysia pada harga RM999. Mereka juga turut membawa Nokia 105 Dual SIM dengan masa bertahan selama 25 hari pada harga RM89. Pada arena perkhidmatan internet, pihak Instagram telah membawakan sokongan carian ke web untuk memudahkan pengguna mencari sesuatu gambar mengikut hashtag dan lokasi. Pihak Google pula bakal menamatkan Google Plus Photos pada Ogos kelak dan beralih sepenuhnya ke Google Photos. Bercakap mengenai Google, mereka juga telah menambah fungsi baru pada Google Maps iaitu Timeline dalam memudahkan pengguna melihat lokasi dan perjalanan yang dilalui setiap hari. Pada arena telekomunikasi tempatan, pihak TM kini telah mengemaskini pakej Unify 10 Mbps yang mana telah ditawarkan pada harga langganan RM179 sebulan. Mereka juga telah berkongsi yang mana Unify 30 Mbps kini telah ditawarkan di semua lokasi yang mempunyai sokongan Unify sedia ada. Akhir sekali, bagi menutup tirai mingguan Amaz minggu ini, pihak U Mobile telah memperkenalkan Power Prepaid iaitu pelan prabayar dengan internet asas percuma bersama data berkelajuan 1GB dan panggilan percuma. Sekarang kemaringkan daripada kami di Amaz. Jangan lupa teruskan menonton video-video di channel YouTube kami dan layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!